Kemudian apa ni, kubasi akan bawa segala jentera-jentera
dan pekerja-pekerja untuk mengusahakan tanah. Jadi apabila tuayan nanti, tu pasti sendiri ada apa ni, loji untuk mengering dulu. Sebab apa, padi ni tuan-tuan, apabila kita kerak, kita kerak tuayan ni, dalam tempoh 24 jam dia kena kering. Dia kering, maksudnya kelembapan dia tu, kalau kita tuai tu, kalau orang biasa jual benang, dia padi ni mungkin dia potongan sampai 20% kan? 20, 25, 30. Jadi, kelembapan tu kita akan turunkan sampai 13%. Barulah padi tu menghasilkan, apabila kita kilang, dia menghasilkan buah yang berkualiti, yang tak patah, elok, sonik. Jadi, bila kita kering tu, kita boleh simpan lah. Lepas tu boleh simpan. Sama 2 bulan, 3 bulan, tak kisah, tak apa. Tapi, benda tu tak apa. Kemudian, barulah lepas dah apa ni tuai, mesti akan kering, simpan ataupun kita. Kemudian kita buat packaging dan tuai jual. Dan pada hari ini saya nak cerita dengan tuan, kadar sewa yang masa 3 bulan itu ni dicanangkan antara 250 ke 300 ringgit sebelum semusim. Jadi saya bawa kepada bupati, bupati bersetuju dengan bayaran sewa RM300 sebelum semusim. Itu kadar sewa yang apa yang disetujui oleh bupati untuk bayar kepada tuan-tuan. Tuan-tuan sign perjanjian dewan tanah dengan tempasi, jadi tuan-tuan secara automatiknya membenarkan apa ni, membenarkan pihak tempasi menggali parit lah, parit ataupun telai ayak yang kawasan-kawasan yang kita sesuai lah. Kalau ayak anek jauh tak ada telai ayak, tempasi akan keluar apa ni, guna mesin korek telai ayak dan parit lah untuk kemudahan ayak ke dalam petak-petak bawah tu kita terbenang. Dan tentunya apa tu, secara utamanya apabila saya menjadikan tu, tuan tanah ni membenarkan kooperasi menerima apa-apa bantuan daripada kerajaan atau agensi. Contohnya sekarang ni kalau dengan PPK subsidi baja padi, kemudian subsidi apa tu, bantuan apa ni banyakkan. Yang ketiga racun. Itu secara automatiknya tuan tanah ni memberi kebenaran kepada sila untuk mendapatkan bantuan dari kerajaan. Dan satu lagi memberi kebenaran kepada kerajaan juga untuk menerima subsidi harga padi yang kita jual padi tak pernah tu. Sebab apa jual padi ni ada dua kan. Satu duit jualan padi, yang satu lagi duit subsidi. Subsidi ni maksudnya kad sawah tu yang ada pada tuan-tuan tu, tuan-tuan kena pergi dekat asosiasi untuk dipindah lah. Pindah milik, pindah nama daripada nama tuan-tuan tu kepada nama asosiasi untuk melayakkan asosiasi mendapatkan bantuan subsidi. Harga padi dan juga subsidi baja padi. Kemudian dalam masa yang lama, dalam tempoh banyakkan 5 tahun tu, tempoh sewaan 5 tahun tu, tuan-tuan terikatlah tidak boleh buat pindah milik lah ataupun buka syarat tanah tu. Nampak daripada bendang tadi, nampak rumah ke apa-apa, yang tu kita kena apa tu, dia tertaluk pada perjanjian tu lah. Maksudnya selama tu tuan-tuan tak boleh, kalau nak buat jual beli boleh, tetapi nak tukar syarat, nak buat bangunan ke, nak buat rumah ke, jadi kalau orang tanya dia tertanggup lah dalam ni. Kemudian satu perkara lagi, apabila perjanjian tu berlaku, tuan-tuan nak jual tanah, kalau ada lah apa tu, jumur-jumur, pokok-pokok hutan di dalam gang tu, terutama dekat dengan apa tu, ada jeli tu, kan ada pokok-pokok tu,
operasi akan bersih lah. Akan bersih kat kawasan tu guna bukit supaya ianya tak akan jadi peruah kepada musuh-musuh tanah apa ni. Tipui macam-macam segala macam lah dalam kawasan tu. Itulah ada antara perkara-perkara yang terkandung dalam kuah penyajian tersebut. Jadi saya nak minta pandangan daripada tuan-tuan lah, bagi tuan-tuan lah. Adakah bersetuju dengan pertama bersetuju untuk tuan-tuan sewakan tanah tuan-tuan kepada kubasi itu pertama. Yang kedua, itu bersetuju dengan kadar sewa RM300 kemudian RM300 kemudian. Satu lagi tuan Haji, tentang pindah milik buku jual padi dengan baja tu kami tak dapat buat sebab kami buat di lain semua, bukan di sini saja. Sebab macam ni tuan. Ha. Sebenarnya bukan nak pindah milik semua. Tak, ya ya, kami buat ni contoh dua long. Jadi tak kami dua long. Kenapa? Dalam buku padi kami tu, ha? Kami boleh jual 10 long contoh. Kami buat sini dua long. Jadi dia akan ambil dua long untuk nama koperasi di sini. Ya. Tapi tu kad baja, yang kad baja pula. Sama juga. Maksudnya kita akan berusaha dengan PPK dan juga penat. Dia akan pindah apa lot-lot yang tak masih sewa ya. Masih kekal lah. Habis itu yang kadar sewa tu macam mana, yang 300, yang 200 tu macam mana pula tu? Okay. Hari tu ni pada 3 bulan ada dua cadangan. Satu RM250 musim. Satu lagi cadangan RM300 musim. Jadi saya bawa benda tu kepada kubasi. Kubasi bersetuju bayar sewa RM300 ke musim. Sekali buat lah. Dan kaedah pembayaran, dia bagi kes ke masuk bank ke macam mana tu? Setelah sign pokok perjanjian, bayar poin tunai. Setiap kali main sign, dia akan bayar duit? Ya. Ha, yang kenal ni, kita buat apa ni, sewa ni, perjanjian ni untuk 5 tahun. Ya. Untuk 5 tahun ni, saya bayar duit. Baik, okay, depan kita bagi pula, kita bagi pula. Dia nak tanya lah, yang pengering padi tu tak mana tu aku mesti nak buat? Okey, buat masalah kami tak ni, tak tetap apa pun apa, tak tetapkan lokasi lagi. Sebab apa? Tak tahu ke tanah boleh buat tak lewat? Ya. Bila tuan-tuan dah setuju bagi pada kubah ni buat dengan curasan 2 atau 3 long, barulah kita akan cari lokasi yang sesuai untuk. Berapa modal dekat 2 long juga lah. Ya, sebab PPK dah lama dah memang tak ada lagi tempat kering-kering padi apa di sini. Dia beli lama dah. Tu dengan Tuan Haji kata boleh buat kering padi tu kira hebat juga lah. Dan kita nampak macam tu. Dia tak mau kualiti beras tu jatuh. Maksudnya kan saya punya perancangan, kalau mesin pengering saya, saya buat 2 unit, 1 unit 10 tan, 2 unit 20 tan. Jadi bila mengerat nanti, tarik kat 20 tan lah. Kan, lepas pukul 10, 20 tan, masuk dalam mesin, habis. Lepas tu, esok, padi yang dalam mesin mengering tadi, kita kaut, masuk dalam beg jamur 1 tan tu, baru mesin, baru padi baru masuk pula. Esok melengkar lah. Yang tu, kuih. Boleh faham tak? Ada apa yang muskil ke apa ke?
Tak boleh perbuat. Rasa tu macam berat sikit kita cerita nak bersetuju tu. Tuan Haji, Tuan Haji, ya. Tak boleh ke kalau koperasi bagi jentera untuk kami di sini? Nak tanya tu lah. Koperasi masuk sendiri nak buat sendiri lah. Ya, ya. Oh, kok nak buat tolong ni kat petani ni tak boleh lah. Kita masuk pakej jentera, kira maksudnya semua tu kita tak ambil. Tak apalah, cuma nak tanya tu. Kami biasa buat dah tanam tu dulu padi puluk dah buat dah. Ya. Dah biasa buat dah benda tu. Tak apalah. Jadi kita gambar. Jadi maksudnya di situ juga dalam bulan 3 ni lah. Apa kalau nak apa-apa pun. Minggu 3 bulan 3 ni kita nak buat urusan perjanjian dan penatasan